Dan kita akan sambung pelajaran kita tentang Al-Kabair, dosa-dosa besar. Di mana dosa besar yang kita pelajari yang terakhir dan masih belum habis penjelasannya, dosa yang ke-28. Dosa yang ke-28. Mungkin kita akan baca sama, lihat sama dalil-dalil kaitan dengan dosa yang ke-28 muka surat 275 ini, yang dalam bahasa Arabnya yakni aqdul haram wa tanawuluhu ala ayyi wajhin kana. Seperkara yang ingin saya sampaikan terlebih dahulu jamaah sekalian, ini yang dipesankan, ini yang difahami oleh ulama-ulama salafus salih, ulama-ulama mujtahid. Bahkan Asy-Syaikh Dr. Muhammad Yusuf Al-Qaradawi menjelaskan sangat detail sekali perkara ini. Perkara yang saya maksudkan yakni ada satu kaidah dalam agama ini yang disepakati oleh ulama-ulama mujtahid. Kaidahnya yakni huququllahi ta'ala mabniyatun 'alal musamahah wa huququl ibadi mabniyatul 'alal musahah. Ini kaidahnya. Kaidah ini, saya katakan tadi, telah disepakati oleh ulama-ulama mujtahid. Dah tentunya setelah mereka berijtihad, memahami ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi. Bahkan, saya katakan tadi, Asy-Syaikh Dr. Muhammad Yusuf Al-Qaradawi mengulas panjang lebar perkara ini. Dan ini sangat penting dalam agama kita. Tapi kadang-kadang dianggap kurang penting. Dan yang kurang penting dipentingkan. Ini penting, ini lebih penting kan, yang lebih penting didahulukan. Ini baik, ini lebih baik kan, yang lebih baik ini. Jadi ada kaidah bunyi dia, huququllahi mabniyatun 'alal musamahati wa huququl ibadi mabniyatun 'alal musyahati. Huququllahi, hak-hak Allah. Huququllah itu hak Allah. Hak Allah yang kita wajib berikan, wajib tunaikan. Mabniyatun, dibina, diasaskan. Mabniyah itu dibina, diasaskan, ditegakkan. Alal musamahah, atas dasar musamahah. Musamahah itu makna tasamuh. Tasamuh itu toleransi. Toleransi itu tolak ansur.
ada kemudahan-kemudahan, ada rukhsah dan keringanan dalam pelaksanaannya. Sementara hukukul ibadi, hak hamba tu hak sesama kita. Hak sama kita. Hak Adam. Mabniyatun, dibina, diasaskan, ditegakkan alal musyahati. Musyahah. Tadi musamahah. Ini musyahah. Atas dasar musyahah. Musahah itu sebenarnya makna asal musahah daripada perkataan syuh ya. Syuh tu maknanya mementingkan diri sendiri. Untuk diri sendiri. Hanya ditegakkan atas dasar kepentingan diri sendiri. Tegas. Tidak boleh tidak. Kalau hak Allah lebih mudah. Contoh, solat agaknya hak Allah atau hak ibad? Solat. Hak Allah. Puasa. Hak Allah. Ya. Hak Allah ini dibina atas dasar tasamuh. Banyak rukhsah, banyak kemudahan. Banyak keringanan dari segi pelaksanaannya. Bahkan jika sekiranya orang itu gagal menunaikan hak Allah, perintahnya ditinggal. Ini yang jadi hak Allah lah. Larangan dia dilanggar. Ini dulu zaman agogo, pop yeye, kan? Era agogo, era pop yeye, kan? Perintah ditinggal, larangan dilanggar. Macam mana nak ini lagi? Dah dosa lah tu. Dan dosa itu kaitannya dengan hak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, karena ia hak Allah penuh dengan toleransi. Allah hanya suruh kita, cobalah kamu minta ampun padaku, mengakui kesalahan kamu, menyesali kesilapan kamu, minta dibelas kasihan daripada aku, menangislah tiap malam, meleleh air mata. Allah kata, aku ampunlah. Ya, diampun. Pelaksananya pun penuh toleransi. Ya Allah, kami ni sakitlah, tak boleh puasa. Ya, tak payah puasalah. Tak payah puasa. Nanti bila sihat. Ya Allah, saya nak pergilah, nak musafir. Ya, tak payahlah. Musafir. Tak payah puasa, nanti gantilah. Yang seorang, ya Allah, saya memang tak boleh puasa langsung. Ya Allah, bukan sebab sakit. Ramadan pun tak puasa, Syawal pun tak boleh, tunggu bulan Maulid pun tak boleh. Mana sampai bila-bila tak boleh? Ya, tak payah puasalah. Tu bagi beras ke jiran kamu tu, itu ada hamba aku yang sebelah kamu tu kan nampak perlu beras tu, bagi dia beras. Selesai tu. Kalau kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Habis nak bagi beras pun tak boleh, ya Allah, macam mana? Ya, suruhlah minta orang pada minta pada orang beras itu, lepas itu nanti kamu berikan pada yang miskin. Setelah dapat beras, aku berilah kepada yang saya miskin. Ya Allah, aku nak bagi pada siapa? Sebab di kampung ni tak ada orang lebih miskin daripada saya. Katakanlah. Ya, dia boleh makan sendiri apa? Tengok, ini hak Allah cukup. Tapi hak manusia, hak Adam, betul kan? Kalau itu, zaman Nabi kan ada seorang lelaki yang bercampur dengan istrinya di siang Ramadan. Lalu Nabi kata suruh, ini sudah. Kamu mesti memerdekakan hamba ini. Saya tak ada hamba ya Rasul. Oh tidak, puasa 2 bulan berturut-turut. Macam mana nak puasa 2 bulan berturut-turut? 1 bulan pun tak larat. Dia orang tua. Tak larat, memang tak larat. 2 bulan berturut-turut apa? Sebulan pun curi-curi macam tu. Kalau begitu kamu kena bagi makanan kepada orang miskin. 60 fakir miskin. Itu Quran suruh. Kami tak mampu, ya Rasul, macam mana ni, ya Rasul ni. Ya, Nabi pun bantu. Karena tak mampu, Nabi bantu. Nah, ini sedekah. Apa namanya? Kafarat yang untuk kamu jadikan fidyah.
Nah, sekarang kau pergi dan bagi kepada orang-orang miskin. Dia masih tanya Nabi, ya Rasul, di kampung ni tak ada orang miskin yang lebih miskin daripada aku ni. Nak bagi siapa? Semua senang, yang miskin aku seorang. Nabi gelak hingga nampak dia punya apa? Gigam dia. Adha'im. Lah kalau begitu tak apalah, kau bagi makan pada. Tengok hak Allah ni mudahnya mas sekalian. Ya kalau tak mampu hanya itu. Tapi coba kalau hak manusia, menipu orang, merampas hak orang, apa lagi? Kong kaling kong. Tak mau bayar hutang. Bolehkah hanya minta maaf? Tak boleh. Sebab itu bab mendapatkan sesuatu yang tidak halal, Masya Allah, berat, lebih berat daripada menjadi hak Allah. Tapi kadang-kadang orang begitu, bincang yang hak Allah. Masalah-masalah yang dipersisihkan pun kadang-kadang sampai gaduh, kan boleh. Sampai gaduh. Ya sebab mungkin tumpuan dia lain. Seolah-olah kepada Allah ni, seolah Allah ni tidak punya tolak ansur langsung. Tapi kalau kepada manusia, tak apa. Kait tipu dia, dia pun tipu juga. Allahu Akbar walillahil hamd. Tidak boleh. Lebih-lebih lagi berkaitan dengan harta benda. Orang nak pergi haji, kena bayar. Berapa haji berapa? Kalau pergi haji? 10 ribu. Pergi haji, kos haji. 10 ya? 10 ya? Tak yang muassusah. Jangan yang paket mas. Muassusah. 10 ribu. Haji pertama, rukun Islam. Pada masa yang sama, orang ini punya tanggungan hutang 10 ribu juga kepada orang lain. Kawan ni dah tak mau lagi lah bagi tempoh tanggung-tanggung tak boleh. Dah sekarang juga. Sanak sekarang juga. Iaitu hak dia tak bagi, dah bagi masa 3 kali kan. Sekarang awak tahu, saya tahu awak ada. Kalau dia pergi haji juga, hutang tak terbayar, kawan itu tidak ikhlaskan. Kalau untuk bayar hutang, dia tak boleh pergi haji. Haji itu hak Allah. Bayar hutang tu hak ibad. Dahulukan bayar hutangnya dan tak perlu kecewa. Engkau ni tak punya hati perut ke? Ini haji tau. Kan begitu. Ini haji. Ini hutang pun apa? Kita kadang memandangnya lain. Masya Allah. Dosa pada Allah hanya perlu duduk sembahyang, kemudian tawaduk, kemudian mengakui dan menangis. InsyaAllah Allah ampunkan. Tapi dosa pada manusia karena menipunya. Cukupkah dengan qiyamul lail selama 1 bulan? Tak boleh. Mencuri hak orang, mengambil hak orang, mendapatkan sesuatu yang tidak halal karena merugikan orang, tidak boleh dibayar dengan umrah 16 kali. Tak boleh. Sama sekali tidak boleh. Hak ibad ini tegas. Sangat-sangat tegas. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah memberitahu kita, ada seorang laki, ini dalam hadis Muslim. Seorang laki jumpa Nabi, lalu bertanya, "Ya Rasulullah, ara'aita in kutiltu fisabilillah tukfaru ani khotoyaya?" Ya Rasulullah, betulkah jika aku keluar di medan perang, berjuang di jalan Allah, lalu aku terbunuh, semua dosaku diampun oleh Allah dan aku masuk surga? Qala Rasul, Nabi kata, "Naam." Iya. Betul. Lalu kamu keluar berjihad di jalan Allah, terbunuh, dosa kamu diampun dan kamu masuk surga. In kutiltu fisabilillah wa in kutilta fisabilillah wa anta sabir muqbil ghar mudbir. Syaratnya engkau sabarlah dan engkau tidak boleh lari daripada perang. Jangan nak perang, ada orang musuh lari. Masa lari pula accident, mati. Lainlah. Maknanya matinya bukan sebab berperang, matinya karena accident, karena lari kan. Lari daripada peperangan dosa. Walaupun masa lari tadi accident katalah dan mati. Yalah pada masa itu accidentnya bukanlah karena dilanggar kereta, disepak di unta ke apa ke. Oh begitu. Thumma qala Rasulullah, "Kaifa qulta?" Nabi setelah jawab itu Nabi, kejap. Apa tadi yang kamu kata tadi? Nabi tanya balik, "Kaifa qulta?" Apa-apa yang kamu tanyakan tadi? Dah, yang aku tanyakan ya Rasul, adakah jika aku keluar perang kemudian terbunuh jalan Allah masuk surga? Diulangi lagi oleh sahabat sebab Nabi tanya balik, apa yang kamu katakan tadi?
Lalu Rasulullah SAW menjawab, ala, ya, betul maksudnya. Illa dain. Ini yang Nabi nak tekankan. Kecuali hutang. Artinya, kecuali kamu punya hutang dan kamu enggan bayar. Ya Allah. Kalau macam itu, karena Jibril memberitahu aku, kamu tidak boleh terus masuk surga. Kan hutang itu hak orang kan. Dalam hadis yang telah kita pelajari tempoh hari, demikian juga ghallam ghanimah, di mana Rasulullah SAW memberitahu kita juga dalam hadis Bukhari, seorang sahabat yang bernama Karkaroh. Sahabat bernama Karkaroh. Kafro tak. Karkaroh. Pelik nama dia. Dia meninggal, mati, terbunuh di medan perang. Semua orang kata fi sabilillah, syahid. Dengan tegas Nabi nyatakan huwa finnar. Dia di neraka. Sahabat terkejut, cari, zahabu yang turuni ilai. Sampai dicari, terjumpa mayitnya. Fawajadu aba'ah qad ghallaha. Lalu dijumpainya Aba'ah itu harta benda yang sangat sedikit sekali nilai dia. Yang lebih kurang 2 dirham. La yusawi dirhamain. Yang tidak lebih daripada 2 dirham. Nabi kata dalam neraka. Mati syahid. Sepatutnya terus masuk surga tanpa hisab. Tapi kerana dia pernah mengambil sesuatu yang bukan hak dia. Walaupun nilai dia tidak pun sampai, inilah yang dosa yang paling berat sekali ini. Yang melibatkan apa yang kita ambil. Yang tidak halal, yang tidak jelas. Masuk neraka. Coba jamaah fikir yang betul-betul. Kalau orang mati syahid pun tidak boleh terus masuk surga. Kerana ia mengambil sesuatu yang belum menjadi haknya, walaupun nilainya tidak lebih 2 dirham. Bagaimana jika orang itu dahlah matinya tak syahid? Dahlah matinya tak syahid, yang diambil, yang belum jadi haknya, bukan 2 dirham. Ini yang bagi saya, betul ya mas Kian, ulama-ulama dahulu lebih takut yang benda-benda seperti ini. Sebab itu kalau kita baca hadis-hadis berkaitan hadis ini, ulasannya pasti panjang. Pasti panjang. Dan hampir tidak ada perbezaan pendapat. Hadis, contoh ya, ini hadis Muslim ya, baca Masalah Nawawi. Hampir tidak ada ikhtilaf di antara ulama dalam memahami hadis seperti ini. Berbeza hadis-hadis yang berkaitan dengan ibadah menjadi hak Allah. Mesti ada pembeda pendapat. Bab solat mulai pada berdiri hingga salam, ada je pendapat. Satu ini boleh, ini tak boleh, ini boleh, ini tak boleh, ini boleh. Puasa daripada fajar hingga ini kata boleh, ini kata ini. Mesti ada perbezaan pendapat. Tapi bab seperti ini, ulama tidak ada perbezaan pendapat. Kalau dalam usul fiqh istilahnya, ajaran agama yang sifat seperti yang berkaitan perkara ini, sifatnya qat'i. Qat'i. Putus. Sementara perkara-perkara yang berkaitan dengan ibadah, banyak sekali yang sifatnya dhanni. Dhanni dalam arti kata, dalam perkara-perkara yang mukhtalaf. Sehingga ini berbeza pendapat. Imam Syafi'i berbeza pendapat dengan gurunya Imam Malik. Imam Malik berbeza dengan... Sekarang kadang-kadang orang sanggup bermati-matian pendapat masalah yang sifatnya dhanni dan mengorbankan yang qat'i. Bukankah itu cara beragama yang terbalik? Itu terbulak. Terbalik. Nak terbalik pun terbulak. Iya. Sangat serius. Bagi saya sangat serius bila seperti ini. Dan lebih-lebih lagi tengok ya. Rasulullah SAW pernah tidak mau menyembahyangkan seseorang. Ini hadis beliau dalam Sahih Bukhari. Hadisnya sahih. Kuna julusan daripada Salamah bin Aqwa. Waktu itu kami sedang duduk bersama Rasulullah SAW. Tiba-tiba ada jenazah yang dibawa ke tempat kami. Faqalu, lalu mereka kata, salli alaiha. Orang yang bawa jenazah itu suruh Nabi, ya Rasulullah, tolonglah solatkan. Jadilah engkau imam solat jenazah orang ini.
Faqala, sebelum Nabi salat, apa pertanyaan kepada yang bawa tadi? Hal alaihi dainun. Ni mayat ni ada hutang yang tak berbayar ke? Masih ada hutang yang dia enggan bayar tak ni? Kalau bahasa sekarang maksudnya mayat ni masih ada NPL ke? Apa Tan Sri NPL nama dia? NPL kan? Qalu la. Oh tidak ya Rasul, tidak. Dia ada bebas ya Rasul. Bebas daripada belenggu hutang. Tak ada satu sen pun ya Rasul. Qala fahal taraka Qala fahal taraka syai'an? Adakah dia meninggalkan apa-apa sesuatu? Qalu la. Oh tidak. Fasalla alaihi. Selepas Nabi pasti lalu Nabi pun bersedia menjadi imam solatnya. Sembahyangkan jadi imam solat jenazah. Thumma ata bi janazatin ukhra. Dalam kesempatan yang lain ada jenazah yang dibawa ke tempat Nabi. Suruh Nabi sembahyangkan jadi imam. Nabi tanya seperti lalu mereka suruh Nabi salli alayya ya Rasul sallallahu. Nabi tanya balik seperti yang sebelumnya, hal alaihi dainun? Dia ada hutang ke? Mayat ini meninggalkan hutang yang belum berbayar ke? Qila na'am. Ya Rasul, dia ada hutang. Hutangnya sekian-sekian pada fulan. Kala. Hal taraka syai'an? Mayat ini ada tak apa-apa warisan ke, pusaka ke? Mungkin meninggalkan harta ke untuk bayar balik hutang? Tanya. Qalu, la ya Rasul. Dia tak ada. Dia tak ada meninggalkan apa-apa warisan pusaka. Faqalu hal alaihi dainu qalu thalathatu danair. Yang lain buat berapa sebenarnya hutangnya? Dia ada hutang dan berapa hutangnya? Thalathatu dananir. Berapa tu? 3 dinar. Alahai. Hutang yang belum berbayar 3 dinar. 3 dinar tu berapa ya? 1 dinar 10 dirham. 3 dinar 30 dirham. 1 dinar, ya tengoklah dinar mana. Dinar Kuwait ke, dinar Jordan ke? Ya maksudnya sedikit lah, 3 dinar sedikit sekali lah. Tak kira berapa 1 dinar itu berapa ringgit, yang pasti sikit lah. Kalau salah hal taraka syai'an, dia ada apa-apa ke yang oh tidak ya Rasul. Dia tidak ada apa yang ditinggalkan. Mungkin ada sesiapa yang hendak membayarkan hutangnya, tak ada pula waktu. Kalau sahabat bayarkan, akhirnya apa Nabi kata? Sallu ala sahibukum. Kalau begitu, kamu saja sembahyangkan. Sahabat yang disuruh Nabi menyembahyangkan. Nabi tidak mau enggan. Bukan tidak boleh disembahyangkan. Keengganan Nabi menyembahyangkan sahabatnya yang masih punya tanggungan hutang, bukan orang yang tak punya hutang tak boleh sembahyangkan. Itu nak tunjukkan bahawa benda ini sangat, itu baru hutang jamaah sekalian. Dan hutang tu pastinya bukan mencuri daripada yang di ini kan. Hutang kan bukan mencuri kan. Kan elok cakap betul-betul kan. Bagi tahu tapi tak curi lagi lah. Menipu lagi lah. Hutang tu bukan mencuri. Dan hutang itu sendiri hukumnya tidak berdosa. Hanya bila dah tiba masa untuk bayar balik, tapi dia enggan. Maksudnya apa? Selagi seseorang tu dalam dirinya masih ada hak orang lain yang belum itulah yang dimaksud haram tadi. Ini menjadi penghalang nih. Halang. Yang tadi nilainya hanya 2 dirham. Ini hanya 3 dinar. Tadi yang 2 dirham memanglah mencuri, menipu. Namanya hulul. Yang ini enggan bayar, tak tahu apa sebabnya. 3 dinar. 3 dinar. Sekarang coba lihat jemaah sekalian hadis-hadis yang ni. Kita semak hadis-hadisnya. Nabi SAW hadis muka surat 276. Sampai kita bacakan hadis 276. Saya bacakan sahaja. Ya Anas, atib kasbak, tujab da'watuk,
Fa innar rajula la yarfa'u luqmata minal haram ila fih fala yustajabu lahu da'watun arba'ina yauman. Wasiat Nabi pada Anas bin Malik, pembantu rumah baginda secara sukarela lebih kurang 9 tahun. Wasiat Nabi kepada Anas, atib kasbak. Elokkanlah, cantikkanlah, betul-betulkanlah usahamu ya nak. Atib kasbak tu maknanya berusaha cari segitu biar betul-betul nak ya, elok-elok ya. Atib tu daripada toyib lah. Maknanya buat yang baik-baik, jangan belok-belok, jangan kong-kalingkong, jangan apa dipanggil? Saya pun tak tahu apa nama kong-kalingkong. Kalau kong-kalingkong maknanya pun tak tahu, maknanya operasi itu tak jelas lah namanya kong-kalingkong. Kong-kalingkong tutup mata celuk kantong, namanya begitu. Jangan Anas, jangan. Atib kasbak. Tujab dakwatuk. Bila usaha kamu dah betul Nas, tujab dakwatuk. Nanti doamu pasti akan dikabulkan oleh Allah. Fa innar rajula, kerana sesungguhnya Anas, seorang la yarfa'u luqmata minal haram. Dia angkat lukmah. Lukmah itu maknanya kalau daging seketui, kalau nasi sesuap, kalau buah sepotong, kalau roti sekeping, kalau martabak mana lukmah lah. Sesungguhnya seseorang mengangkat satu lukmah sesuap atau seketul daging, fihi mulut. Fi itu maknanya mulut. Fi mulut, hi-nya. Jadi fihi mulutnya. Angkat. Tapi seketul daging tadi minal haram. Fala yustajabu lahu da'watun arba'ina yauman. Gara-gara tertelan, terambil, termakan seketul daging yang haram, doanya tidak didengar, tidak dikabulkan oleh Allah selama 40 hari. Kalau 2 ketul 80. 3 ketul 1 kontainer. Bukankah ini lebih sangat serius sebetulnya daripada, ya sebenarnya ini hak Adam nih jam sekalian. Yang diambil itu hak orang. Yang diambil hak orang. Kalau belum jadi hak malah halal. Katalah benda itu belum jadi hak orang. Hak Allah semuanya, milik Allah sepenuhnya. Ambil malah tak apa, Allah tak marah. Jamaah ambil, katalah dia petik durian. Durian tu tumbuh liar di tengah-tengah hutan. Belum ada tuan yang punya halal. Allah tak marah. Jangan. Sebab Allah tak perlukan durian. Halal. Memang Allah ciptakan bumi langit dan isinya untuk kita. Tapi bila dah jadi milik seseorang, sebab itu jika telah orang yang dalam keadaan darurat, dalam surah Al-Ma'idah, darurat maknanya darurat yang ukuran dia nyawa. Bila tak makan, mati. Menurut sunatullah, kata doktor pakar, dengan ilmu yang dikuasainya, bila orang tak makan, saat itu mati. Karena sangat-sangat kritikal. Malangnya saat itu, makanan halal tidak ada. Yang ada hanya makanan yang haram. Katakanlah bangkai ayam. Sebab kalau bangkai ikan halal. Bangkai ikan halal. Yalah, bangkai bilis, bangkai ikan masin, kan halal no. Bangkai ayam, walaupun belumlah busuk, sebab ayam tu baru dilanggar dek lori ke apa. Itu haram tu, bangkai itu haram. Kan? Allah haruskan. Boleh tak apalah, haram, walaupun dia haram, aku benarkan sekarang. Boleh makannya itu. Sedangkan di sebelah sana ada pisang. Ada pisang. Masalahnya ini hak orang. Kalau dia ambil, maknanya dia mencuri. Haram. Mencuri itu haram. Pisangnya itu halal lah. Mencurinya haram.
bangkai ayam tadi haram. Mana agak-agak yang Allah benarkan untuk makan? Bangkai ayam kah ataupun pisang yang kena curi? Bangkai ayam. Jangan, bangkai itu haram, itu halal. Pisang. Halal, macam mana yang halal? Yang Allah benarkan bukan mencuri. Ini yang haram tu yang haram dzatiyah nih. Tengok, dalam keadaan terpaksa pun orang tak boleh mencuri. Kalau tak ada makanan, Allah hanya haruskan makan benda yang haram dari segi dzatiyahnya. Sekarang bagaimana kalau orang tidak dalam keadaan darurat, tidak dalam keadaan terpaksa, tapi mendapatkan apa yang diinginkan dengan cara mencuri. Sedangkan dalam keadaan darurat pun tidak dibenarkan. Luar biasa. Dan satu lukmah. Kalau daging satu lukmah, kalau buah pisang satu. Kalau pisang sesikat tu banyak loh. Sebiji ya? Setandan lagi banyak. 40 hari doanya tidak didengar oleh Allah. Ini qat'i jamaah sekalian. Saudara, agama tu sebenarnya kita lebih ke sana tu. Pengamalan yang diutamakan. Dan peliknya, tidak ada ulama berbeza pendapat. Tanyalah fahaman Arab Saudi ke atau fahaman Mesir. Wahai Tuan Syekh daripada Arab Saudi, apa hukumnya? Semua. Wahai Syekhul Azhar, sebab biasanya kan dua institusi agama ni berbeza kan. Jawapannya sama. Tak boleh. Tapi coba kalau masalah fiqh, masalahnya, kan jawapannya daripada dua negara ini berbeza. Ya berbezalah. Jangankan yang ulama Saudi dengan ulama Mesir yang berbeza. Yang belajar dari Saudi, yang belajar dari Mesir pun berbeza. Tapi bab ini tidak ada perbezaan. Itu qat'i namanya. Dalam agama tumpukan dulu yang qat'i, yang gitu. Sebab ini lebih serius. Nanti ada hadis yang lebih dasar lagi. Lihat selepasnya. Hadis muka surat 277. Hadis yang bawah, yang pendek saja. Yang dibaca yang pendek. Man lam yubali min ainak tasabal mala. Hadis dari Ibnu Umar riwayat Bukhari. Man lam yubali min ainak tasabal mala. Walam yubalillahu min ayyi babin adkhalahun nar. Waliyadzubillah tumadzubillah. Sesiapa saya yang tidak peduli dari mana hartanya diperolehi. Tak kisahlah, tak peduli, janji dapat. Dari mana cara, bagaimana cara, tak penting. Dari mana asal usulnya, tidak ingin tahu. Tak peduli. La yubali itu mana tak peduli, tak kisah. Dalam mencari harta benda, ada gunakan hadis. Hadisnya berbunyi, dia pun gunakan hadis itu ketika dia mencari rezeki. Hadis dia berbunyi, melintang patah, membujur lalu. Rawahu tak tahu. Maknanya semuanya boleh. Janji dapat. Kalau itulah prinsip hidupnya dalam mencari makan minum, apa kata Nabi? Lam yubalillahu min ayyi babin adkhalahun nar. Allah sudah tidak kisah lagi dari pintu mana ia akan dihumban dalam neraka. Tanpa ada di mana. Ini hadis Bukhari ini. Orang yang sudah tidak kisah dari mana yang didapat, janji dapat. Allah tak kisah dari pintu mana dia akan dimasukkan dalam neraka. Adkhalahun nar itu bahasa terjemahan biasa, Allah masukkan dia dalam neraka. Karena ini hadis amaran yang keras berkaitan dengan neraka, adkhala saya ubah terjemahannya. Allah humban dia dalam neraka. Wahai makna biasa, Allah masukkan dalam neraka. Jadi saya tukar sebab amarannya keras. Kena gunakan bahasa yang keras. Baca saja ayat Quran bagian surah-surah terakhir. Cerita tentang azab, kan kalimat yang digunakan oleh Allah keras-keras belaka. Ya, sebab bahasa azab takkan bahasa sopan. Takkan malaikat suruh orang masuk neraka. Cik, sila cik ya masuk neraka. Jangan malu-malu. Dan jangan lupa ya tanggal kasut ya.
Mana ada masuk neraka macam tu? Yang ada diheret. Tindakan dia kasar, bahasa dia kasar, muka dia bengis. Sebab itu bahasa yang digunakan oleh Nabi. Lam yubali. Siapa yang tidak peduli, tidak kisah terhadap dari mana ia perolehi, Allah pun tidak pedulikan. Hadis berikutnya 279, 278. 278 bawah tu. Man hajja bimalin haramin faqala labbaik. Siapa saya yang pergi haji dengan menggunakan wang haram. Faqala, lalu dia berkata labbaik, labbaik, Allahumma labbaik. Malaikat ada yang ditugas oleh Allah untuk menjawab. La labbaik wala sa'daik. Tak ada labbaik, tak ada labbaik. Wahai kawan tu, labbaik, Allahumma labbaik. Malaikat kata, la labbaik, la labbaik. Tapi suara malaikat tu tak didengar lah. Kalau suara malaikat tu boleh didengar, pingsan kawan tu. Awal-awal lagi baru melepasi mikot makani, memakai pakaian ihram, bermulalah dia kata labbaik, Allahumma labbaik. Malaikat pula kata la labbaik wala sa'daik. Hajjuka mardudun alaik. Hajimu ditolak. Wahai baru melepati mikot. Baru melepasi mikot. Allah, malaikat dah diutus oleh Allah. Haji kamu tolak. Tapi kerana orang tu tak dengar, terus jugalah labbaik, Allahumma labbaik. Wahai malaikat dah beritahu. Allah dah suruh malaikat beritahu. Haji kamu tertolak. Ya, belum baru lepas mikot dah diberitahu hajinya ditolak. Adakah syarat melanggar pantang larang ikhram? Tidak juga. Adakah ia mula ikhram bukan daripada mikotnya? Tidak juga. Dari segi fiqh betul. Dari sudut fiqh pelaksanaan haji orang tadi tidak menyalahi apa-apa hukum fiqh. Kalau iya, kenapa ditolak? Masya Allah, rupanya di sana ada malun haram. Bukankah itu yang lebih inti, lebih hakiki dalam agama? Yang seterusnya, hadis yang selepasnya tengok. Menakutkan sungguh hadis riwayat Ahmad yang selepasnya ni. Ini dalam kitab Musnad Ahmad. Man ishtara thawban bi'asharati darahim wa fi thamanihi dirhamun min haram lam yakbalillahu salatan madama alaih. Sesiapa saja yang membeli pakaian, kain sarung ke, baju ke, jubah ke, seluar ke, apa sajalah, bi asyarati darahim, harga pakaian itu 10 darham. Beli katalah kain pelikat gajah duduk. Ya, nama gajah duduk ya. Gajah duduk 10 ringgit. Dari 10 ringgit itu fi thamanihi dirhamun haram. 1 ringgit daripadanya haram. Yang halal 100% 9 ringgit sahaja. 1 ringgit haram. Allah Maha tahu. Lam yakbalillahu solatun madama alaih. Solatnya tidak diterima, dipakai untuk solat. Solat tak diterima selama dia masih pakai itu. Itu 1 ringgit. Maknanya berapa peratus tu ya? 10%. Alahai. Berat, sangat berat. Mungkin kita tanya, macam mana solat tak diterima? Fiqh kata sah. Tanya ahli fiqh. Tanya yang hadisnya kan, sah. Ada macam niatnya, okey. Takbirnya okey. Menghadap kiblat, okey. Tutup aurat, okey. Rukun, sah rukun, okey. Sah. Ya, sebab itu fiqh setakat itulah. Tapi takkan solat kita hanya perlu sah dan tidak sah saja. Solat bukan hanya untuk melepaskan kita daripada kewajipan. Solat tidaklah diterima oleh Allah. Bila Nabi kata tidak diterima, pastilah puncanya bukan kerana dari sudut fiqh.
Sebab untuk sah dan tak sah senang. Ikut apa yang dikatakan oleh syarak, sahlah tu. Allah tidak terima solat orang itu tidak terima selagi ia masih dengan memakainya. Wal'iyadzubillah, tsumma na'udzubillah. Kan berarti ya, wahab bukan sebagian besar itu haram, hanya sebagian yang sedikit sajalah, bukan kebanyakannya, hanya sedikit sahaja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang lain, tapi sayangnya dalam terjemahan ini tidak ada. Jadi karena tidak ada, dalam buku aslinya ada, jadi saya bacakan. Karena ini penting. Hadis ini yakni dirawikan oleh Imam Baihaqi. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha qasama bainakum ahlaqakum." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengagih-agihkan, membahagi-bagi di antara kamu habuan kamu, apa yang Allah telah tetapkan di habuan kamu. Habuan A ini tetap, ini A. Allah dah tetapkan dah. Apa yang Allah telah tetapkan untuk jadi habuan saya sebagai hambanya telah ditetapkan dan nanti Allah akan berikan saya. Untuk orang lain, untuk orang lain. Kama qasama bainakum arzaqakum. Sebagaimana Allah telah membahagi-bahagi habuan rezeki bagi setiap seorang daripada kamu. Tak ada yang tidak kebahagiaan rezekinya. Sebab Allah telah tetapkan, ni untuk kamu, ni. Wa annallaha yu'tad dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Dan sesungguhnya Allah akan berikan harta benda dunia ini kepada siapa daripada hambanya yang Allah suka dan Allah tak suka. Jangankan yang Allah suka, yang Allah benci pun Allah bagi. Wala yu'taddin, dan Allah Subhanahu wa taala tidak berikan agama illa man yuhibbu, kecuali pada Allah yang pada orang yang Allah suka. Faman a'tahu Allahuddin faqad ahabbah. Sesiapa yang Allah berikan kepadanya agama, itu bukti bahwa Allah menyayanginya. Wala yaksibu 'abdan malan haraman, dan tidak seorang pun hamba yang mendapatkan rezekinya dengan cara yang haram, fayunfiku minhu fayubariku lahu fi, kemudian ia menginfakkan dengannya, fayubariku lahu fi, Allah beri dia keberkatan. Tidak. Maknanya rezeki yang kita beri dengan haram, bila kita infakkan pun tidak ada keberkatan. Wala yasaddaq wala yatasaddaqu minhu fayuqbalu minhu. Sesuatu yang diperoleh dengan haram lalu kita infakkan, Nabi kata la yuqbilu minhu. Sedekah itu tidak diterima. Wala yatruku khalfa dhahri ila kana zadau ila nar. Wa yadzubillah tumdzubillah. Dan jika orang itu meninggal dan rezeki yang diperoleh dengan cara haram tadi ditinggalkan untuk ahli warisnya, la zada makana illa kana zadu ila nar. Tidak akan menambahkan apa-apa kebaikan baginya yang telah berada di alam barzah, melainkan ia menambahkan ila nar. Nar maknanya neraka. Innallaha la yamhu syai' bisai'. Karena Allah tidak boleh menghapuskan kekotoran dengan kotoran. Allah tidak boleh menghapuskan dosa dengan benda yang haram. Walakin yamhus sayyi bil hasan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menghapuskan keburukan dengan benda yang baik. Yang hasan itu mana yang baik. Dan setelah sambungan hadis ini agak panjang di hujung tu jamaah sekalian. Sebab itu bersabarlah mencari yang halal. Tempoh hari saya nyatakan, bila seseorang telah mendapatkan habuan rezeki, nasib yang Allah telah berikan, katakanlah selonggok ni rezeki yang Allah tentukan untuk kamu wahai hambaku. Kamu carilah dengan cara yang betul. Kita akan dapat sebanyak ini. Tetapi bila kita mencarinya dengan cara yang salah, kan? Rezeki yang Allah jamin buat kita yang halal tadi, Allah tak jadi berikan kepada kita, terhalang. Sementara habuan rezeki yang Allah tetapkan buat kita tidak bertambah. Bayangkan.
Orang yang mendapatkan rezekinya dengan cara haram, rezeki yang Allah tetapkan yang halal baginya dihalang, tak jadi diberikan. Sementara yang didapatkan itu tidak akan menambahkan habuan yang Allah telah tetapkan. Lalu di mana untungnya? Kan rugi kan? Rugi karena rezeki habuan yang Allah tetapkan tidak akan bertambah dari yang telah ditetapkan. Sementara jika ia mencarinya dengan yang halal, yang Allah telah tetapkan akan diberikan semuanya dan mendapatkan pahala. Sebab itu kalau kita tengok dalam kitab aslinya ni jamaah sekalian, Al-Kabair dan kitab Arabnya, dosa yang ke-29 ini termasuk yang diulas panjang lebar oleh Imam Az-Zahabi. Tapi terjemahannya tidak panjang lah, di sini pendek aja lah. Ya terjemahan biasanya pendek kan. Kalau jamaah jadi interpreter pendek aja lah. Presiden cakap panjang-panjang, cakap ya pendek aja interpreter, tak payah panjang-panjang. Maknanya saya ingatkan kepada diri saya sendiri, sesuatu yang amat-amat penting dalam agama kita rupanya berkaitan dengan masalah rezeki yang kita makan, kita minum, kita pakai, kita tunggangi, kita diami, kita segala-galanya. Sangat-sangat penting karena ia melibatkan hak Adam. Tidak dibenarkan kita mengambil kecuali hak kita. Tidak dibenarkan kita mendapatkan kecuali syar'i. Sebanyak manapun yang kita perlu jika ianya syar'i diizinkan. Walaupun kita memiliki emas sebesar gunung Uhud, kata Umar bin Khattab. Aku tidak kisah. Walaupun hartaku sebesar gunung Uhud. Emas sebenarnya Uhud itu besar dia sekalian. Janji aku mendapatkannya dengan betul dan aku telah berikan apa yang jadi haknya. Berbeza jika mendapatkannya dengan cara salah, walaupun hanya 2 dirham, kesan buruknya wal'iyadzubillah tumabillah. Harap-harap kita oleh Allah diberi kekuatan untuk melihat benda seperti ini lebih serius daripada melihat benda-benda yang lainnya. Hak Allah tasamuh. Perkara-perkara yang orang dahulu sudah bincangkan, sahabat sudah ini, ya kita ikuti saja mana yang kita fikirkan kita yakini kuat dalilnya. Tapi bila bab seperti ini, ulama tidak berbeza pendapat. Itu yang menariknya. Tak ada perbezaan pendapat. Maknanya qat'i, gitulah. Dan qat'i putus. Kebenarannya, Masya Allah, levelnya sangat tinggi. Kalau masalah-masalah fiqhiyah kan kebenarannya nisbi. Hingga Imam As-Syafi'i pun berkata, pendapatku betul tapi mungkin salah. Pendapat orang lain salah tapi mungkin tengok tu. Jadi bab yang seperti itu kita mesti beza. Sikap kita mana sebenarnya yang lebih tegas dan keras. Yang benar seperti ini. Tapi memang tidak mudah sebab ia melibatkan langsung kepentingan kita sehari-hari. Betul kan? Masalah makan minum kan melibatkan kepentingan kita sehari-hari. Dan bila melibatkan kepentingan pribadi sehari-hari, memang agak berat sekali kita untuk membetulkannya. Tapi kalau menerima satu ajaran yang merasa kita tak dirugikan, itu lebih senang. Sifat manusia biasanya begitu. Menerima satu pengajaran yang rasa-rasa bila kita menerima kita tidak dirugikan, senang menerima. Tapi kalau ajaran Islam, walaupun betul, tapi bila kita menerimanya, kita merasa dirugikan banyak, kita akan apa ni? Kalau boleh mengelak, bahkan kalau boleh mungkin kita tak mau baca yang itu. Aku baca tak nak ini jangan kita. Nah, yang ini bagus ni. Saya bagus ni. Ya, Allah tahulah sifat kita begitu. Agama ni kena khalis. Dalam surah Az-Zumar, agama itu dinul khalis. Kalau kata Nabi, ad-dinun nasihah. Khalis itu maknanya dengan jujur, ikhlas hanya kerana Allah. Tidak boleh ada kepentingan. Tidak ada kepentingan. Jadi susah kan? Susah. Katakanlah jamaah umpamanya, katakanlah, contoh kata, jamaah katalah ada profesion apa umpamanya. Profesion dia katalah penghibur umpamanya. Megastar umpamanya lah. Megastar. Bukan superstar, megastar.
Kemudian baca ayat Quran atau hadis-hadis Nabi atau pendapatnya. Babul aghniyah, bab menyanyi. Janganlah. Hukum jangan dululah. Yang bab lain ada tak boleh? Ada apa ada bab? Babul gunung. Biasanya macam tu kita. Apalagi kalau kebetulan ada buku dalam hadis katalah babul kutu. Mungkin juga nasib baik tidak ada babul kutu. Kadang kecenderungan tu. Itu jadi cara belajar hati kena di manage betul-betul. Betul ke sudah lillahi ta'ala khalis betul? Atau jangan-jangan masih ada kepentingan dalam belajar agama? Kalau masih itu, luruskan dahulu. Penting sekali. Maha penting. Karena agama di atas semuanya. Agama di atas semuanya. Bukan milik sesiapa, melainkan milik Allah. Semua kita di bawahnya. Tidak ada orang yang mengatasi agama. Bahkan tidak ada orang merasa dia pemilik agama. Agama di atas, semua di bawahnya. Begitulah maksudnya. Harap-harap ini menyadarkan kita. Itu yang saya sampaikan jemaah sekalian. Menguas sedikit mungkinan. Tak maaf terlajak sikit. Ya, tujuan saya supaya jamaah laparnya lebih meningkat. Jadi biar sedap makannya. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.